Pelakon Izzati Abdullah, 32 tahun, dimasukkan ke sebuah hospital selepas dokter mengesahkan keadaan paru-parunya berada dalam keadaan tidak normal. Kesan daripada batuk berpanjangan yang dialami selama 3 bulan. Menerusi laporan Kosmo, suami kepada Izzati, Azwan Kombos, memberitahu istrinya sudah mengalami batuk selama 3 bulan, sehingga mengganggu kerja seharian. Berikutan itu, Azwan Kombos mengharapkan doa daripada umum agar kesehatan istrinya kembali seperti dulu. Tambahnya, dokter telah memasukkan kamera ke dalam paru-paru Izzati dan keputusan lanjut dijangka akan dikeluarkan dalam masa yang terdekat. Sekian berita, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Thank you.